Bolehlah saya bagi sikit ni mungkin muka apa. Barisan Nasional BN khususnya UMNO tidak boleh terus selesa, sebaliknya perlu menyesuaikan diri dengan landscape politik baharu susulan kemunculan pelbagai parti ketika ini. Ketua Penerangan UMNO Syarif Sufian Hamdan berkata kehadiran parti politik baharu seperti Parti Ikatan Demokratik Malaysia atau MUDA dan UMNO perlu mencari strategi yang sesuai bagi memastikan ia terus kekal relevan dalam kalangan generasi muda. Pengarah ekonomi Pejabat Perdana Menteri itu berkata demikian ketika ditanya mengenai strategi UMNO dalam berdepan saingan terutamanya parti baharu termasuk MUDA pada pilihan raya negeri PRN Johor. Berkenaan dengan saingan daripada parti-parti lain, saya fikir memang kita kena mengiktiraf dan mengambil serius. Tak boleh pandang enteng terhadap mana-mana parti lain. Dan itu satu pendekatan, bukan sekadar pendekatan selamat, tapi saya ingat itu pendekatan yang betul untuk kita mengiktiraf bahawa ada tarikan-tarikan daripada parti-parti lain, termasuk parti baru seperti Parti Muda, yang mempunyai mungkin gaya mereka tersendiri, cara mereka tersendiri.